Aida juga melangkah hebat dalam dunia lakonan. Ya. Tapi sebenarnya dia mula menapak dalam industri melalui Akademi Fantasia 9. Okey, sebenarnya Aida tak lupakanlah karier nyanyian dia. Dan kini dia akan hasilkan single terbaru. Tapi dia tak nak terburu-burulah keluarkan single kerana dia inginkan lagu yang berkualiti dan meletup. Aida jebat hang tuah, jebat hang tuah, jebat. Okey. Jadi macam, ya, ada tak apa-apa sebarang set project? Set project saya selain daripada berlakon, saya sedang menyiapkan satu single. Ya. Yeah. Oh, nak duet tak? So, ada a few things yang saya akan buat lah, insyaAllah. Sebab saya tak nak terkejar-kejar buat kerja. Maksudnya, kalau saya nak keluarkan single sekarang pun boleh mungkin insyaAllah. Tapi sebab boleh cakap, boleh dikatakan almost done. Tapi saya nak betul-betul berkualiti dan biar orang cakap jangan asal ada lah. So biar ambil masa yang lama asalkan berkualiti best dan meletup. Tapi macam sekarang ni kalau kita tengok Aida Jebat memang sangat dikenali sebagai pelakon. Tapi dalam masa yang sama you nak juga bergerak sebagai penyanyi walaupun you dah establish sebagai pelakon dan dah sampai dianugerahkan pun. Okay, itu soalan yang okay. Betul, sebab bagi saya bersyukur sebab saya boleh buat dua benda. Saya boleh berlakon dan menyanyi. So mungkin dulu saya fikir okay, saya fokus dulu berlakon. So now I have a good platform and a fan base. So saya rasa saya suka menyanyi. So apa kata saya buat AF kot, takkan tak suka. So apa kata saya buat benda yang saya suka pula. Tapi saya takkan tinggalkan lakonan lah. Maksudnya dalam dua kerja dalam satu masa lah.